Perkembangan sukan, UiTM FC berdepan cabaran hebat menentang Felda United dalam malam nanti selepas tonggak import mereka, Gustavo Almeida, terpaksa diketepikan atas faktor kecederaan. Bagaimanapun, pengendali UiTM FC, Fran Bernhard, tetap optimis anak buahnya mampu mengutip mata penuh dalam baik saingan Liga Super musim. UiTM FC merupakan antara pasukan terawal yang turun ke padang menjalani latihan selepas kerajaan umum lampu hijau sejak Jun lalu. Dalam tempoh tersebut, skuad kendalian Bernhard lakukan persiapan rapi dengan menjalani 5 perlawanan persahabatan termasuk menentang Johor Darul Takzim minggu lalu. Bernhard juga akui makin berpuas hati dengan prestasi dan momentum barisan anak buahnya biarpun tewas 8-0 kepada JDT dalam aksi pemanas badan. Yes, I'm satisfied. The last week was really good and the camp before was successful from the training sessions we had and it is everything okay that we on the right way and can start now the league. Felda is a good team. They have also some foreigners which I saw in videos at the moment and yeah, the only difference is with the field that we have to play on artificial ground. Manakala Kapten Pasukan Muhammad Faizal Muhammad Arif anggap pasukannya tiada beza jika dibandingkan dengan skuad kendalian Nizam Jamil yang juga dibarisi ramai pemain muda. Bagi saya, Felda dengan UiTM tiada beza banyak sebab diorang pun mempunyai player yang muda dan kita orang pun majoriti player yang muda. So, bagi saya, perlawanan pada malam esok akan menjadi satu perlawanan yang baik untuk dua-dua pasukan. Bagi saya, keserasian makin bertambah baik hari demi hari. So, keputusan positif untuk esok malam amat diperlukan untuk kami pada games akan datang.